Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada hari ini, saya akan menceritakan, menerangkan serba sedikit berkenaan suatu ajaran sesat anti-hadis, iaitu ajaran sesat anti-hadis Ignaz Goldziher. Jadi apakah ajaran sesat anti-hadis? Pada umumnya, ajaran sesat merupakan suatu ajaran yang terpesong daripada landasan yang betul. Manakala ajaran sesat anti-hadis pula bermaksud pegangan yang menolak sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terdiri daripada percakapan, perbuatan dan segala amalan tingkah laku baginda. Ajaran sesat anti-hadis berpegang dan mempercayai kepada Al-Quran semata-mata. Mereka menganggap Al-Quran merupakan kitab yang lengkap dan sempurna sehingga menolak sumber-sumber lain sebagai sumber perundangan Islam. Jadi di sini disertakan, dipaparkan gambar Ignaz Goldziher. Ignaz Goldziher merupakan tokoh ilmuwan, cendekiawan, tapi malangnya beliau salah dalam mentafsir dan menggunakan ilmu yang dia miliki beliau. Baiklah, sedikit sebanyak biografi beliau. Beliau dilahirkan dari keluarga Yahudi pada tanggal 22 Jun 1850 di Hungaria. Beliau merupakan seorang pengasas ajaran anti-hadis. Beliau banyak melahirkan karya penulisan dalam mengkritik Islam, terutamanya berkenaan hadis. Beliau meninggal dunia pada tahun 13 November 1921 ketika usia 71 tahun. Di sini juga disertakan latar belakang pendidikan beliau. Seperti yang dinyatakan, Ignaz Goldziher merupakan seorang yang sangat pintar dan juga bijaksana. Beliau mempunyai akal cerdas sejak kecil lagi sehingga mampu membaca perjanjian lama dalam bahasa Ibrani pada usia 5 tahun. Beliau memerlukan karya penulisannya yang pertama tentang nenek moyang Yahudi serta pengelompakannya pada usia 12 tahun. Ignaz Goldziher merupakan mahasiswa di University Leipzig dan Berlin dengan mendapat beasiswa penuh dari Jabatan Pendidikan Hungaria pada tahun 1870. Kehebatan beliau juga sehingga Kongres Orientalis International ke-8 menganugerahkan piagam emas kepada Ignaz Goldziher pada tahun 1889 kerana usaha kerja keras beliau dalam pembangunan ilmu. Selain itu, beliau juga pernah menjadi rektor di University Cambridge dan juga merupakan seorang rektor di University Budapest dan juga beliau merupakan orang Yahudi pertama yang menjadi rektor di University Budapest. Baiklah, sejarah ajaran Ignaz Goldziher anti-hadis. Seperti dinyatakan, Ignaz Goldziher merupakan seorang Yahudi yang telah dibiayai dengan beasiswa Zionis International German untuk melanjutkan pelajaran di University Al-Azhar pada tahun 1873 dalam bidang sunnah. Beliau memegang jawatan sebagai setiausaha Zionis antarabangsa cawangan Budapest pada tahun 1976. Dengan pangkat dan ilmu yang dimiliki beliau, beliau mengajar di Maktab Zionis Budapest selama 15 tahun dan dengan kesempatan yang diberikan oleh beliau ini, beliau mampu melahirkan graduan-graduan Zionis yang bertebaran di seluruh dunia dalam mengembangkan ajaran mengingkari sunnah yang dibawa oleh beliau dan untuk bertujuan melemahkan Islam dari dalam. Beliau meninggalkan hampir 200 judul karya khas dalam jurusan mengingkari sunnah dan melahirkan beratus ribuan graduan yang telah dirosakkan kefahaman berkenaan sunnah. Di sini saya sertakan dua cara ataupun langkah dalam penyebaran ajaran beliau.
Yang pertama, jelasnya kerana beliau mempunyai pangkat ataupun nama yang dihormati. Seperti dinyatakan, Ignaz Goldziher mempunyai pangkat yang tinggi serta mempunyai ilmu yang telah dianugerahkan pelbagai pingat dalam kebijaksanaan beliau, menjadikan suatu faktor utama kepada masyarakat di sekeliling beliau untuk mempercayai dan dapat dipengaruhi oleh beliau. Dan yang kedua ialah karya penulisan beliau yang sangat hebat dan juga banyak. Antara karya-karya agung ataupun karya-karya beliau yang terkenal ialah Muhammadanish Studien, Zahiris, Dia Doctrine and Dia History a Contribution, dan juga Mythology Among the Hebrews and Its Historical Development. Seterusnya, penyelewangan Ignaz Goldziher. Dari pandangan terhadap Islam, Ignaz Goldziher berpendirian bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak memperkenalkan idea-idea baru dan tidak memperkayakan konsep-konsep terdahulu berkenaan hubungan manusia sesama manusia dengan pencipta mereka. Manakala pandangan beliau terhadap hadis pula, beliau berpendapat bahawa dalam meneliti hadis, para muhaddis hanya menggunakan metod kritik sanad sahaja tanpa memakai metod kritik matan, sehingga banyak hadis yang dianggap sahih merupakan hadis palsu. Ignaz Goldziher juga berpendapat bahawa hadis merupakan produk ciptaan kaum muslimin zaman lampau kerana kodifikasi baru terjadi setelah beberapa abad dari masa hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini disertakan contoh-contoh hadis yang dikritik oleh beliau. Di sini merupakan hadis riwayat Muslim yang berasal dari Ibnu Syihan Al-Zuhri. Ignaz Goldziher juga merubah teks-teks sejarah yang berkaitan dengan Al-Zuhri sehingga menimbulkan unsur Al-Zuhri mengakui sebagai pemalsu hadis. Menurut Ignaz Goldziher, Al-Zuhri berkata, "Sesungguhnya para pejabat itu telah memaksa kami untuk menulis hadis." Ignaz Goldziher menyeleweng ayat-ayat sehingga menimbulkan salah faham yang mengakibatkan golongan anti hadis mempercayai dengan teks-teks beliau. Baiklah, cara mengatasi anti hadis peranan pelbagai golongan. Yang pertama, peranan individu dan juga ibu bapa. Individu haruslah memantapkan ilmu agama beliau. Seperti kita tahu, dalam mengatasi ajaran yang salah, individu itu sendiri haruslah memantapkan ilmu mereka bagi menguatkan iman serta dapat membezakan ajaran yang benar ataupun yang salah. Seterusnya, menghadiri kuliah agama ataupun program keagamaan. Selain individu, ibu bapa haruslah memainkan peranan mereka bagi membawa anak-anak ataupun generasi-generasi muda kini bagi memantapkan ilmu mereka. Seterusnya, peranan masyarakat. Bagi masyarakat, mereka haruslah melaporkan kepada pihak berkuasa sekiranya terdapat golongan yang mengalami masalah kesesatan dalam agama. Bagi contoh, jika jiran ataupun orang-orang terdekat di kalangan masyarakat itu dikenalpasti, mereka haruslah melaporkan kepada pihak berkuasa bagi mengelakkan fahaman ataupun ajaran ini tersebar dengan lebih pesat ataupun melakunya masalah yang lebih teruk. Seterusnya, peranan pihak berkuasa agama. Pihak berkuasa agama boleh mengadakan pemantauan secara peringkat untuk memastikan ajaran anti hadis tidak menular dalam golongan masyarakat. Selain itu, golongan pihak berkuasa agama juga boleh menubuhkan pusat pemulihan bagi merawat ataupun memulihkan kembali golongan ataupun pihak yang telah terlibat dengan golongan anti hadis. Seterusnya, pihak berkuasa agama juga
boleh memainkan peranan dengan bekerjasama dengan pihak polis diraja Malaysia iaitu PDRM bagi menangkap individu atau kumpulan ajaran sesat. Baiklah, di sini juga saya akan mengulas sedikit berkenaan kajian saya iaitu suatu ringkasan artikel, kajian berkenaan artikel yang bertajuk Golongan Anti Hadis, Isu dan Juga Cabaran yang ditulis oleh Dr. Abdul Hamdi Usman. Dr. Abdul Hamdi Usman merupakan pensyarah di College University Islam Selangor Kuis dalam bidang pengajian Islam. Beliau banyak menghasilkan karya penulisan artikel dalam pelbagai bab dan juga aspek di platform internet. Fokus utama artikel yang ditulis oleh beliau ialah beliau menceritakan permasalahan serta cabaran yang hadir berkenaan golongan anti hadis yang menular dalam kalangan masyarakat untuk memberi kefahaman dan pencerahan kepada pembaca ataupun pengkaji. Di dalam artikel beliau, iaitu Golongan Anti Hadis, Isu dan Cabaran, beliau telah membahagikan kepada beberapa bab iaitu latar belakang sejarah golongan anti hadis, isu yang dibangkitkan oleh golongan anti hadis, matlamat dan juga faktor penubuhan, hujah yang digunakan, golongan yang terlibat, isu dan cabaran golongan anti hadis dan akhir sekali usaha dan juga cabaran dalam menangani golongan anti hadis. Ya, di sini juga dinyatakan beberapa ilmu baharu yang diperoleh berdasarkan kajian. Antaranya ialah saya dapat mengetahui sejarah penubuhan golongan anti hadis bermula daripada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehinggalah ke masyarakat kita kini, tahun ini, dunia hari ini. Seterusnya, matlamat penubuhan golongan anti hadis. Selain itu, saya juga mendapat ilmu tentang kesan ajaran kepada masyarakat. Contohnya, lahirnya ajaran yang salah dan terpesong dari agama. Bagai contoh, kerana ajaran sesat anti hadis, lahirnya suatu mazhab yang membawa ajaran sendiri. Selain itu, saya juga dapat mengenal pasti dan juga mempelajari ilmu-ilmu baru berkenaan penulisan. Bagai contoh, terdapat beberapa gaya dalam penulisan yang dibawa oleh penulis iaitu seperti deskriptif, naratif, argumentatif dan juga persuasif. Dan kesimpulan yang saya dapat buat berdasarkan kajian saya terhadap golongan anti hadis Ignaz Goldziher iaitu yang pertama, pangkat dan nama menggamburi mata manusia. Seperti saya terangkan, kerana nama dan juga pangkat yang dimiliki oleh Ignaz Goldziher, golongan masyarakat menjadi mudah terpengaruh untuk mendalami dan juga memahami kata-kata beliau dalam penyebaran ajaran anti hadis. Selain itu, ilmu duniawi yang tinggi tidak menjamin kepribadian seorang. Di sini, Ignaz Goldziher merupakan seorang yang bijak pandai, seorang yang mempunyai ilmu yang sangat tinggi, tetapi malangnya, ilmu yang dibawa beliau tidak dapat digunakan sebaik mungkin dalam memperjuangkan agama. Oleh itu, ilmu duniawi haruslah diimbangi dengan ilmu ukhrawi bagi mencipta kepribadian seseorang yang sempurna. Dan dapat disimpulkan bahawa pemikiran golongan anti hadis menolak sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara terang-terangan. Mereka hanya berpegang kepada Al-Quran yang dianggap oleh mereka sebagai satu-satunya kitab suci yang harus dijadikan pegangan dalam hidup mereka. Dan yang terakhir ialah semua masyarakat memainkan peranan dalam menangani golongan anti hadis. Seperti dinyatakan, pihak individu, ibu bapa, masyarakat dan juga pihak berkuasa yang terlibat haruslah memainkan peranan mereka dalam menangani golongan anti hadis. Jadi itu sahaja daripada saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.